pi usia kusyen tu. Tengok pergi kedai mana. Tapi keadaan tak mengizinkan hujan lebat. Kereta aircon pula tak ada. So apa tengok jangan lupa subscribe. Keadaan hujan lebat guys. Dah lah kereta aircon pun tak ada. Jenuh pedas. Kita nak sampai dah. Tak pergi tengok nak sampai dah. Buka ke tak dah. Kita minta lah buka guys. Kita minta buka guys. Tutup lah. Aduh, tengok macam tutup lah guys. Buka. Weh, buka ni. Selamat buka. Buka guys. Itu dah kedai. Itu dah kedai. Kelebek meh, kita pilih hak ni ya, Recaro. Kita pilih hak ni. Nissan Sunny ni kusyen ya, kita kena modi sikit. Dia tak boleh serelup tau So aku nak rekam video banyak tak boleh, ganggu dia punya kerja. So hampa tengoklah video pendek aku.
kusyen yang kita tukang tadi. Bolehlah kusyen. Harga 1.500 saja.